Selamat sejahtera semua. Apa khabar semua? Saya berharap semua sehat-sehat, sejahtera, sehat walafiat. Bersama saya Cikgu Farid, guru ekonomi anda. Okey, pada hari ini Cikgu ingin berkongsi kepada anda semua bagaimana untuk mengira keanjalan harga permintaan. Okey. Cara untuk mengira keanjalan permintaan sangat mudah. Okey, cikgu akan tunjuk satu persatu step untuk mencari nilai keanjalan tersebut. Okey, perkara pertama, apa yang dimaksudkan dengan keanjalan? Pelajar perlu tahu apa yang dimaksudkan dengan anjal. Keanjalan bermaksud responsif terhadap perubahan harga. Responsif ataupun tindak balas kuantiti permintaan apabila harga berubah. Okey, kita ada tiga jenis keanjalan harga permintaan. Anjal, tidak anjal dan anjal satu. Kita tengok contoh soalan. Contoh soalan mengatakan jadual di bawah menunjukkan permintaan kasut. Jika harga kasut berubah daripada RM20 kepada RM40. Guys, dekat sini kita perlu ambil tahu satu perkara. Perubahan daripada RM20 kepada RM40. Maka RM20 adalah harga lama dan RM40 adalah harga baharu. Okey, itu poin yang pertama. Kuantiti diminta menurun daripada 5 unit kepada 4 unit. Maka bila harga berubah, kuantiti permintaan pun berubah, iaitu menurun daripada 5 unit kepada 4 unit. 5 unit adalah unit lama dan 4 unit adalah kuantiti baharu. Okey, setelah kita identify yang mana satu lama atau yang mana satu baharu, barulah kita boleh menggunakan formula tersebut. Okey, contohnya dekat sini harga RM20. RM20 adalah harga lama. Maka kita akan labelkan sebagai PO, iaitu harga lama. Dan RM40 adalah harga baharu. Kita letaknya sebagai P1. Dan manakala kuantiti ini adalah kuantiti lama. Oleh itu kita letaknya sebagai QO. Dan empat unit adalah kuantiti satu, iaitu kuantiti unit baharu. Okey, sekarang apa yang kita perlu buat ialah kita ambil nilai di sini, kita masukkan ke dalam formula. ED Q1 berapa dekat sini? Q1 adalah 4 unit, iaitu unit baharu, permintaan baharu. Tolak dengan kuantiti lama adalah 5 unit. Bahagikan dengan 5 unit. Darah P0. P0 adalah RM20. Manakala P1 adalah RM40. RM40 tolak P0, RM20. Okey, kita selesaikan dengan menggunakan matematik yang mudah. 4 tolak 1, negatif 1 per 5. Darab dengan 20, 40 tolak 20, 20. Okey, selesaikannya. Macam mana kita nak selesaikan? 20 bahagi 20. Okey, kita boleh jadikan
1. Kita dah potong. Tinggal lagi negatif 1 bahagikan dengan 5. Negatif 1 bahagi dengan 5, kita akan dapat negatif 0.2. Tetapi dalam jawapan, anda jangan letak negatif. Biarkannya dalam jawapan positif. Kerana permintaan, hukum permintaan adalah negatif. Maka jawapan kita tetap akan dapat dalam negatif. Jawapan adalah 0.2. Bermaksud ini adalah tidak anjal. Itu sahaja daripada saya, Cikgu Farid, ekonomi anda. Stay tuned, stay safe. Terima kasih semua.